think City Motorsport is the best price. Punya service memang terbaik. So lepas okay guys, assalamualaikum dan wawancara kepada semua follower-follower City Motorsport. Okay guys, sekarang kita ada Mini Cooper F56 ni, apa yang kita dah pasang Mini Cooper F56 ni. So jom kita tengok di bahagian belakang. Kita dah pasang Grey Jack Union Rear Tail Lamp. So tu dia. So tengok di sebelah kiri dan di sebelah kanan. So memang cun, untuk Mini Cooper tidak ada pelbagai aksesori yang menarik. So korang jangan malu, jangan segan berdatang ke City Motorsport Bandar Sunway. So dekat bagian interior pula, apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang JCW round trim. So ni dia. So kita tengah. Tengok. Jadi kalau anda lah owner-owner Mini Cooper F56, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. So ni adalah kereta brother Fizo Omar. So jom dia bersama dengan owner. Okey, dah macam-macam tempat aku survey nak cari barang kereta ni. Orang kata dekat Sunway macam-macam kedai, tapi bila dah survey banyak-banyak kedai, I think City Motorsport is the best price. Bukan saja price yang rendah, tapi dia punya service memang terbaik. So lepas ni semua kereta-kereta aku sendiri dan kawan-kawan aku sendiri yang kau datang sini, sebab highly recommended guys, sebab barang-barang terbaik dan yang penting harga murah, service terbaik. So saya recommend yang kaki-kaki kereta nak cantik, nak barang berkualiti, harga yang affordable, kau boleh datang ke City Motorsport. Thank you very much. Ciao.